mungkin sampai di sini saja kot. Bye. Assalamualaikum. And good morning YouTube. Alright. So hari ni saya dapat panggilan. Panggilan daripada Takong Racing. Katanya motor dah boleh bersedia untuk di deliver. Motor dah register. So hari ni nak bawa balik motor baru. Dan mungkin last saya bersama Y15. Itulah ramai yang marah kata saya ni selalu pakai motor kejap-kejap je. So tak tahulah sama ada perjalanan Y15 ni sampai ke sini saja ke Atau diteruskan ke. Kita tengoklah nasib dia macam mana. Tapi hari ni motor baru mesti keluar. Ha, itu sudah confirm. Agak sedih juga. Tapi nampak macam mana, life goes on. So motor saya yang baru ni, dia color biru. Dia color biru, plate wilayah. CC dia bawah 200. Itu je lah yang saya boleh bagi tahu. Nanti kita tengok lah motor apa ya. Jadi saya rasa lebih baik anda yang nak beli motor, dia memang dah sesuai sangat beli motor dah sekarang. Pasal GST pun dah tak ada, harga pun dah menarik kan? At least satu motor tu dah jimat lah 5-600 kan. So dah siap register ke belum? Kalau boleh belum, register pula. Kalau boleh janganlah siap daftar apa, pasang dulu. Lawa motor. Mana satu agak-agaknya motor? Ni ke? Tu ke? FZ ke? 125 ke? Jom. Sekarang pasal nombor plate lah. Yang ni saya rasa saya ambil kot. Rumah nanti ada kucing apa kan. Dia tutup lah. Buka lah. Thank you.
Yang macam itu side mirror kat tepi, you ada simpan tak ada? Tak ada. Okey, saya secara jujur lah, saya tak pernah bawa dalam Malaysia ni. Thailand ni saya sudah bawa. Dia pakai kunci mah. So sekarang ni you mau terangkan kat saya macam manalah ini kunci? Jelas so, you saja simpan kat poket. Okey, kunci memang ada satu saja. Nah, satu je kalau you nak, you kena add on sendiri ya. Okey. Apa-apa saya tanya you lah, kalau kunci hilang macam manalah. Okey, itu pin nombor mau belajar lah. Okey, tak apa. Kita nanti kita belajar. Kalau kata sekarang dalam poket, kita off. Macam mana? Terus off lah. Mau lock handle? Kalau mau lock handle, handle kena pusing kiri. Okey. Lepas tu you tekan lagi baru pusing. Okey, sekarang sudah lock ah. Sudah lock. Sekarang kalau kata kunci, sekarang ada kunci, sudah boleh buka balik? Yes. Kalau jauh tak boleh? You mau tekan motor dalam ni. Baru dalam kawasan ni baru boleh. Di sana so tak boleh. Kawasan tak boleh. So sekarang kunci ada, saya bawa macam mana tekan? Tekan. Tekan. Tengah bunyi tak baru pusing. Pusing sampai sinilah. Ha. Ini open untuk apa? Seat. Open, okey. You tekan. Tekan. Open ialah buka fuse isi petrol, okay. Atau buka seat. Okey. So bateri kat depan tu. Okey. Dia pakai ialah goreng merah sampai rosak. Okey. Maintenance free. Okey, maintenance free. Lepas tu kalau nak start, lagi tekan? Start, tak payah. Sebab you suruh tekan lah. Okay. Bila you, kalau you nak off, you off, mesti mau tekan lah. You mesti mau tekan dengan bunyi. Okay. Baru boleh pusing. Open fuse tank atau okay, seat. Nak start, nak kena pusing sampai on. Sampai on. Lepas tu tarik. You, start, you nak tarik brake, mana-mana pun boleh hidup. Okay. Janji mau tekan brake lah. Janji mau tekan brake, okay. Bila you tekan, hidup. Start. Kalau sekarang start tekan buka seat pun tak boleh kan? Tak boleh. Tak boleh. Bila you button pusing balik open, dia akan mati engine. Baru boleh. Nah, okay. Lepas tu, okay. Ada side stand tu boleh mati engine juga. Tak boleh. Oh, okey. Ini untuk apa, Boy? Ini ialah itu stop start system. Oh, stop start system. Bermana you berhenti kat traffic light lebih 3-4 saat dia akan mati engine lah. Okay. Bila you suar lampu hijau kan, you terus press balik minyak, dia terus hidup. Oh, terus hidup balik lah. Itu sajalah kan, lain semua biasa. Itu saja. First service RM1,000. RM1,000. Okay. So, okay, kejap lagi kita boleh on the road. Sekarang ni odor masih kosong lagi. Minyak pun dah nak habis, kena isi minyak tu. Okay, nanti kita akan tahulah. Ah, Boy, macam set jam tau. Set jam ni tau. Set jam senang je. Okay. Kita kan. Sekarang pukul berapa? 1:57. Oh, tekan lama-lama surat jam. Senang je ini. Tekan lama-lama lagi, ini. Okay, 58. 58. Oh, senang saja. Okey. Itu trip meter tak ada ke? Ada. Ada. Oh, boleh cek minyak pun boleh, bateri pun boleh cek. Audio. Kalau kata daripada sini tekan lama-lama terus jam lah. Yes. Okey, ngam. Tekan lebih kurang 2 saat macam tu ada dua jam. Tekan. Ini kena jaga sikit lah. Bila you tutup ini, mesti masuk sini. Hello? Ada customer tak berasan kan? Ini suara lari kan, dia tutup. So Atap. Jadi dia tak boleh lock. Dia jatuh balik. So you kena tutup balik. Biar hati-hati lah. Hati-hati. Tekan, tunggu lampu ni break. Lepas tangan, tekan lagi. Bring. Lepas tangan, tekan ketiga kali. Lepas ini lampu badan, baru start key in password lah. Okay, start. Dia nak kena tekan dan kira beberapa saat.
nombor tu. Kalau nombor tu 8, anak kena tekan selama 8 saat dan lepas dan masukkan lagi nombor-nombor dia. Ini kalau kata kunci hilang lah, ni emergency lah. Okay, so sekarang dah boleh buka tanpa kunci. Okay, dah boleh start. So kalau dah matikan, buat mula. Oh, nak kena mula balik lah. Okay, faham. Okay, so sekarang ni lama kita bawa skuter. Asyik kekok pun ada. Tapi tenang sikit lah. Oh, tenangnya jiwa. So nak pergi isi minyak dulu, minyak E ni. So baru kita tahulah full time apa. Oi, awal-awal tak boleh nak bawa laju sangat. Break tak apa nak makan. Kita kasi dia break in dulu. So sekarang ni odor masih lagi kosong. Dah basah ke belum kabel? Tak bergerak pun. So saya akan buat running in. Mungkin akan jalan sana sini. Selepas tu akan buat 1000, akan buat servis. Saya rasa sebelum 1000 lah, mungkin dalam 800 ke 900 saya akan buat servis. So cara sebenar nak break in ni, kita jangan stay pada satu-satu speed pada jangka masa yang lama. Contoh bawa 80km sejam selama 50-60 kilo, itu sebenarnya tak berapa sihat macam tu. Dia kalau tengah break in tu, dia perlu naik dan turun, perlu naik dan turun. Maknanya saya bawa, tapi jangan accelerate, jangan tak ada pick up lah. Biar dia naik sikit-sikit-sikit and then dia turun balik. Naik sikit-sikit dan dia turun balik. Tu juga kita nak paksa dia naik supaya minyak hitam pun pump lebih, supaya dia dapat sejukkan piston dan blok. Dan juga minyak petrol bila kita pump lebih pun dia akan sempat sejukkan lah blok dan piston sebelum tercetusnya pembakaran. Okay, so kita isi minyak. Saya rasa boleh jadi RM20 pun boleh jadi ni. Rasa macam isi Petronas pun senang juga kan. Shell ni kena masuk dalam ke? Kalau kena masuk dalam memang malas. Luar boleh. Terima kasih. So tadi isi 4 liter. 4 liter. Ha? Masa lagi. Ya? Yeah? Masa lagi. Oh, tak payah. Okay. Sama. Okay, so kita on balik. Okay, dah jalan satu, minyak dah penuh. Maknanya kalau dia sampai blinking tu, dia berisi RM10 je. So kalau hari biasa mungkin kurang lagi lah. Sekejap, saya nak pasang stiker kejap. Tu dia logo rasmi Team Bob YP. Inilah dia. Harga jualan COD RM10 post, setakat ni belum ada lagi. Okay, so sampai di sini saja vlog dulu. Nanti saya akan buat walk around apa semua, apa yang saya suka pasal motor ni dan apa yang membuatkan saya nak beli motor ni. Nanti saya akan bagi tahu lah. Alright, assalamualaikum. Okey, inilah dia motor yang saya baru beli, iaitu NVX 155. Ha, motor skuter ni. Okey, nanti esok saya akan terangkan lebih lanjut lah. Okey. So jangan risau. Ada lagi. Takkan nak jual motor ni. Okay, bye bye. Okay, so sekarang ni dah ada, dah bermadu lah.
Y15 dengan NBX, ha, inilah dia madu. Eh, jangan gaduh-gaduh, eh, tinggal serumah, eh.